finally going back. Bye. Hi, Tati. No. Dengar cakap mak nak. Quarantine jangan lupa. Well, guys, I'm currently tunggu-tunggu bus. So kita orang gerak from our hostel, naik bus, and then kita orang kumpul kat sini. So everyone wear masks and always sanitize their hands. Allah jatuh bu. Dia heat stroke tadi dalam flight. One hour before landing tadi. Mochi, how are you, Mochi? Sayang. Dah sampai dah. Tak nak keluar aku, Mochi.
Oh, mochi. Aku dah angkat dah mochi. Ping-ping hidung dia tu. Berapa jam dah kita kat sini? Kita berdiri. Kita tunggu. Dua jam berdiri. Now, I'm currently tengah tunggu nama kena panggil untuk result. Look who's here. Tunjuk ni gelang gandum. Bye-bye. Bye, Abang Zan. Nanti masukkan muka ni dekat YouTube ni. Ni lah. Opa Zan. Kita je belum lagi. Oh my god. Nervous lah, ya Allah. Amai dah kena panggil. Terpaksa pergi rumah. Cause I'm negative. Sama ni Allah punya kuasa. Okay, mana pergi kita punya luggage?